Majlis Anugerah Kompetensi kali ke-8 disambung semula. Untuk itu, majlis dengan ini sekali lagi mempersilakan Yang Berusaha Encik Osman bin Ahmad Khatidin, Pengarah Kolej Vokasional Pertanian Teluk Intan untuk menjemput Yang Berusaha Encik Muhammad Fauzi bin Mahsun, Pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Perak untuk menyempurnakan sesi penyampaian Sijil Vokasional Malaysia kepada para penerima. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan. Bagi program bioteknologi, Afrina Patricia Rosli. Ahmad Amirun Akmal Muhammad Azlan. Balkis Nur Patricia Muhammad Rizal. Kamarul Azam Kamarul Zaman. Muhammad Azani Khairul Nizan. Muhammad Hashimi Ahmad. Muhammad Haziq Haziman. Muhammad Haziq Zainuddin. Muhammad Kibri Hezri. Muhammad Nazif Naufal Omar. Muhammad Safiq Ahmad Kamil. Nur Dina Syadiyah Khairul Nizam. Nur Salwa Syamimi Muhammad Anwar. Nur Zahidah Muhammad Nazri. Nur Aina Iman Hassan. Nur Alis Dahlia Aidil Azhar. Nur Alia Syafiqah Abu Bakar. Nur Amirah Zulkifli. Anabella Amanda Hanim. Nur Asha Adiba Balkis Hamaidi. Nur Azlina Abu Bakar. Nur Farwahida Rizwan. Nur Liana Muhammad Nazri. Nur Ainal Fariha Rosli. Nur Farahin Muhammad Firli. Nurul Adibah Mat Sa'ad. Aini Soleha Muhammad Ruzi. Tuan Nur Atikah Tuan Manan. Dan Yasmin Raihana Muhammad Nizam. Bagi Bildan Plak kepada penerima-penerima anugerah khas. Oleh itu, bagi menyempurnakan penyampaian anugerah khas ini, majlis mempersilakan Yang Berusaha Encik Osman bin Ahmad Khatidin,
pengarah Kolej Vocational Pertanian Teluk Intan untuk menjemput Yang Berusaha Encik Muhammad Fauzi bin Mahsun, pengarah Jabatan Pendidikan Negeri Perak. Majlis dengan penuh takzimnya mempersilakan. Bagi anugerah pelajar terbaik program vocational Sijil Vocational Malaysia Kohort 2021, program pemprosesan makanan dijemput Nur Aini Masyarah binti Zayadi, PNGKV 3.98. Bagi program bioteknologi dengan PNGKV 3.79, beliau juga merupakan pelajar terbaik akademik bagi mata pelajaran Bahasa Melayu, Matematik dan Pendidikan Islam, dijemput Nur Farahin binti Muhammad Firli. Bagi program Aquakultur dijemput Fatin Nur Aisyah binti Muhammad Burhanuddin, PNGKV 4.00. Program Landscape dijemput Wan Nur Atirah binti Wan Nur Azli dengan PNGKW 3.97. Bagi program agroindustri tanaman dijemput Nur Alia Natasha binti Rosli, PNGKV 3.80. Program agroindustri tenakan ruminan dijemput Nadiel Ashraf bin Jafrul dengan PNGKW 3.91. Program Agroindustri Tenakan Poultry dijemput Syafia Tun Jannah binti Muhammad Atta, PNGKW 3.95. Bagi program teknologi mekanisasi agro dijemput Muhammad Syamil Najmi bin Rosman dengan PNGKW 4.00. Anugerah Pelajar Terbaik Akademik Sijil Vocational Malaysia Kohort 2021. Mata pelajaran Bahasa Inggeris
dijemput Salma Ibtizam binti Salihuddin. Mata pelajaran sains dijemput Miftahul Ahlam bin Syahrul Zaman. Bagi mata pelajaran sejarah, Abdullah Mubarak bin Kamil Azmi. Mata pelajaran pendidikan moral dijemput Naren Raj anak lelaki Ravindran. Anugerah Pelajar Terbaik Sijil Pelajaran Malaysia tahun 2022 dijemput Nurul Hidayah binti Arman, pelajar Sijil Kemahiran Malaysia Reka Bentuk Floral. Anugerah Pelajar Terbaik Keseluruhan Sijil Vocational Malaysia Kohort 2021 dijemput Salma Ibtizam binti Salihuddin. Anugerah Unit Akademik Terbaik Sijil Pelajaran Malaysia tahun 2022, Unit Sejarah dijemput Puan Kavita, anak perempuan Dorai Sami. Anugerah Unit Akademik Terbaik Sijil Vocational Malaysia Kohort 2021. Unit Pendidikan Moral dijemput Puan Nur Aziana binti Cik Aziz. Anugerah Unit Vocational Terbaik Sijil Vocational Malaysia Kohort 2021. Unit Agroindustri Ternakan Ruminan dijemput Encik Ahmad Rizwan bin Ali dan Encik Muhammad Syafiq bin Osman.
majlis merakamkan ucapan jutaan terima kasih kepada Yang Berusaha Encik Muhammad Fauzi bin Mahsun atas penyempurnaan penyampaian anugerah khas sebentar tadi. Hadirin sekalian, majlis seterusnya menjemput Yang Berusaha Puan Fauziah binti Kamarudin, Timbalan Pengarah Akademik Kolej Vokasional Pertanian Teluk Intan untuk membuat pengisytiharan penangguhan. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan ini diisytiharkan Majlis Anugerah Kompetensi Kali ke-8 Kolej Vokasional Pertanian Teluk Intan ditangguhkan. Terima kasih diucapkan kepada Puan Fauziah binti Kamarudin atas pengisytiharan sebentar tadi. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah. Semoga dengan kejayaan ini dapat mendorong para pelajar untuk kekal bersemangat dalam menimba ilmu dan terus mencipta kejayaan demi sebuah masa hadapan yang cemerlang. Anak sembilang di tapak tangan tertusuk duri bisanya terasa. Jika kejayaan menjadi harapan, jangan sesekali berputus asa. Hadirin yang dihormati sekalian, Majlis Anugerah Kompetensi Kali ke-8 telah sampai ke penghujungnya. Pihak majlis merakamkan penghargaan dan jutaan terima kasih kepada tetamu kehormat, barisan tetamu jemputan dan semua ahli jawatan kuasa yang terlibat dalam menjayakan Majlis Anugerah Kompetensi Kali ke-8 Kolej Vokasional Pertanian Teluk Intan tahun 2023. Perarakan keluar dewan, barisan tetamu kehormat, hadirin mohon berdiri.